Sate 7 pagi. Yang aku datang ni kat Cawangan Bangi tau. Bandar Baru Bangi. Jadi satu lagi Cawangan dekat Sedang. Tapi ini Cawangan Baru. Betul-betul depan Shell. Bandar Baru Bangi. Kat sini macam-macam ada. Tapi untuk sarapan pagi je lah. Ada lontong, ada mi soto, ada sate, ada lemak. Macam-macam lagi. Aku nak tengok adakah kejahatan yang aku cari untuk sedap dekat sini. Si arang ayam dulang RM58, 9 sen boleh makan 5 orang. Dia orang masak pakai arang tau. Aroma arang dia. Oh, syap balik. Dia akan bagi korang free air antara sirap dengan teh wayasa untuk 5 orang punya makan ya. Oh, ada pekat. Oh, aku rasa kalau makan nasi pun dah sedap ah. Nasi saja. Belum masuk lauk-lauk lagi. Masuk ayam lagi. Rasa macam nasi salai pun ada. Nasi dia tak berapa jahat lah. Tapi sedap untuk dimakan. Sate ayam dengan daging. 5 ayam, 5 daging. RM19, 50 sen siap dengan nasi impit. Kalau ikut harga ni, bagi aku murah lah. Kedai berekon mat, murah lah. Kalau ikut bagi aku murah lah. Tapi aku tertarik kat sini, dia punya kuah kacang dia pekat weh. Syapale. Orang Melaka bawa ayat syapale pergi Bangi tau. Dia kena letak bawang. Sebab sate ni kalau dia kena dengan bawang. Bawang dengan timun cocok macam ni. Cecah. Dia menambah lagi aura waktu makan. Porsi sate ni, sate beli ni. Sebab nak rasa perapan itu tak sampai tu. Set lemak ayam dengan daging. Yang ni lemak tau. Harga dia RM9, 50 sen. Sama je. 5 lemak, 5 daging. Set dengan nasi impit. Murah lah. Bagi aku murah lah. Memang murah ni. Mana nak dapat tempat berekon dia jual murah RM9, 50 sen. Lemak ni. Lemak ayam, lemak daging. Kuah kacang sedap ni. Kuah kacang sedap. Kuah kacang sedap. Dia tak ada lihat-lihat. Lembut lemak dah. Saya cuba lemak daging. Aku tulis Nafi lah, dia punya kuah kacang sedap. Kuah kacang dia jahat tau. Asal pedas tetes siap dengan nasi sama belacan. RM14, 80 sen. Untuk mangkuk yang sedang macam ni. Ni dia lebih banyak minyak. Asam pedas dia jahat. Memang jahat. Nasi lemak paru RM10, 90 sen. RM10, 90 sen. Murah mat. Nasi lemak jahat weh. Dia punya rasa jahat weh. Sambar dia jahat.